Kita sambung lagi dengan presentation Visual Basic, iaitu Visual Programming. Okay, hari ni saya ada buat individual assignment. Jom kita tengok. Okay, ini dia punya form Azwan Automotive. Dia ada banyak jenis. Dia ada dua jenis, iaitu A dengan B. A ni servis dia, dan B ni parts and labor dia. Servis dia ada oil and lube, flushes dengan miscellaneous. Okay. So bahagian A ni dia checkbox. So maksudnya dia boleh pilih dua ataupun satu ataupun lebih. Okay, macam B ni biasa je. Okay, contoh kita pilih oil and lube ni, oil change yang harga RM91, radiator flush, wiper replacement. Lepas tu parts ni kita letak contoh harga RM1,000. Labor ni kita letak nak berapa banyak, contoh kita letak 2. Maksudnya kalau kita letak 2, dia 2 jam lah maksudnya. Dia sejam RM70. So kita calculate, dapat harga service charge total dia RM546. Lepas tu total parts and labor charge ni RM140. Bila kita ambil parts and labor, dia akan tambah tax 6%. So tax 6% ni RM101.16. Campur total semua sekali ni dapat RM1,797. Okay, ni untuk reset. Contoh kita tak letak parts and labor, kita ambil okay ni, kita letak parts and labor, so nanti dia tak kira, nampak tax ni kosong. So dia kira total service charge je RM423. Okay, tu je. Dia reset. Kalau dia tekan reset, semua hilang. Okay, that's all. Thank you. And Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.